Ambil ayam, hidang ke depan. Kenapa kosa dah ni? Ya, set mama, set. Adik, tolong kakak set lah. Kakak nak pergi tolong mama. Nak ambil ayam ni tak ke depan. Okey. Saya nanti juga bosan dah. Oh, lah, ayat ni lah dong, lah dong lah. Sat nan, mama tengok. Sat nan, mama buat air baru. Hai, set, mama. Oh, sedapnya mama. Adam nak, Adam nak. Adam nak, tak nak mama tetap. Tapi jangan dulu tau, tunggu Azam, okey? Okey, anak, dah sampai. Terima kasih.